Tuan Yang Pertua uh, Tuan Yang Pertua saya ingin bangkit empat isu dalam perbahasan saya Sekejap saja Yang Ahmad Tuan, Tuan Speaker yang uh, internet apa, di nama, dalam Dewan ini sangat perlahan, lah. Sekarang tak dapat masuk internet Saya nak minta Menteri Yang Ahmad tak Tolong menambah uh, baikkan lah Tak payah lah Tak payah berucap pasal tu Tak ada ruang pun kapasiti Tuan Yang Pertua ini boleh masuk dalam ucapan saya Okey <laughs> Tadi Bertua, saya ingin bangkit empat isu dalam perbincangan saya atau perbahasan saya. Uh, pertama, isu pertama saya nak bangkit ialah berkait dengan keperluan untuk memansuhkan Seksyen 9A Pilihan Raya, Akta Pilihan Raya 58. Ini adalah untuk menjaminkan senarai pengundi yang bersih dan tulen. Dalam perkataan lain, dengan pemansuhan Section uh, Seksyen 9A Akta Pilihan Raya 58, undi hantu atau undi ragu Ragu-ragu boleh dikurangkan dan dengan ini menjaminkan pilihan raya yang lebih bersih Section 9A ini uh, telah dimaksudkan ke dalam Akta Pilihan Raya oleh Kerajaan selepas pilihan raya kecil Likas pada tahun 1999 Ini adalah berikutan keputusan Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu yang telah membatalkan keputusan pilihan raya tersebut Keputusan yang Arif Muhammad Kamil Awang dan saya baca dalam uh, dengan izin The instances of non citizens and phantom voters in the electoral roll, as disclosed in this trial, may be the tip of the iceberg. It could it could not be denied that the registration of voters in the Likas electoral roll was in contravention of the law. No one, including the government department, is above the law. Uh, it's common knowledge that an influx of illegal immigrants has plagued Sabah for some, for some years. The SPR ought to be aware of the said influx and when the said objections were raised, the SPR should have held a public inquiry as prescribed by the election laws. So, ini jelas menunjukkan bahawa mahkamah tinggi uh, mendapati senarai pengundi kawasan Lekas mengandungi pengundi hantu dan pengundi bukan warga negara. So, untuk menyekat judicial oversight, atau pemantauan pemantauan uh, judicial ke atas senarai pengundi kerajaan telah incorporate section 9A dalam akta pilihan raya dengan pindah ini tuan yang dipertua senarai pengundi yang diwartakan oleh SPR tidak boleh disemak dan tidak boleh dipersoalkan atau dirayu uh, terhadapnya di atau dikaji semula dibatalkan atau diketepikan oleh mana-mana mahkamah Jelas Section 9A menjadikan SBR sebuah badan yang berkuasa mutlak dan mempunyai imuniti daripada pengawasan mahkamah dan dari segi uh, senarai pengundi. Malah SPR boleh dikatakan sebagai sebuah kuasa supranational ekoran pindaan Section 9A. Tambahan pula section tersebut melanggar doktrin pengasingan kuasa atau separation of powers di antara badan kehakiman, eksekutif dan legislator. Kuasa dan fungsi ataupun fungsi mahkamah sebagai pengimbang tara keadilan ataupun arbiter of rights and justice telah disingkirkan oleh Section 9A. Tuan yang dipertua, tujuan, tujuan sebenar pindaan 9A adalah untuk memastikan bahawa UMNO dan Barisan Nasional kekal berkuasa. Baru-baru ini, kes keraguan senarai pengundi telah dirujuk ke mahkamah untuk kesemakan kehakiman judicial review. Saya adalah salah seorang itu, Charles Santiago lawan Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia dan juga seorang warga Kelang, Dinesh Analakisivakumar lawan Suruhanjaya Pilihan Raya Malaysia dan juga uh, wakil rakyat uh, Lembah Pantai, Nurul Izzah Anwar lawan Suruhanjaya Pilihan Raya Anwar uh, uh, Malaysia. Ketika ketes ini telah dirujukkan ke mahkamah ekoran keraguan terhadap kesahihan daftar pemilih. Akan tetapi kesemua kes ini ditolak oleh mahkamah atas alasan tiada dalam bidang kuasa mahkamah. Uh, oleh kerana Section 9A. Tuan Yang Dipertua, jelas kerajaan memasuki 9A supaya menyekat judicial oversight ke atas pengundi hantu. Ini adalah sebab pengundi hantu adalah penting untuk AMNO dan Basel Nasional memenangi pilihan raya. Tuan Yang Dipertua, saya hendak memberi satu contoh bagaimana penipuan ini berlaku. Seorang warga Kelang bernama Dinesh Analaki Sivakuma telah didaftar sebagai seorang pengundi tanpa pengetahuan beliau. Beliau menetap di United Kingdom selama 15 tahun dan tidak pernah mendaftar diri atau memberi kuasa kepada orang lain untuk daftarnya sebagai seorang pengundi. Tetapi nama beliau sekarang disenaraikan sebagai seorang pengundi di Kelang. Beliau telah didaftarkan secara haram dan ini diakui sendiri oleh SPR Selangor dalam email yang dihantar kepada bapa beliau, SPR memberitahu memberitahu ya bahawa anaknya didaftar oleh seorang pendolong pendaftar AMNO bernama Ishamudin bin Kasem. Saya baca uh, email ini dihantar pada 18 Mac kepada bapa uh, Dinesh iaitu Sivakumar yang mengatakan bahawa merujuk hari uh, ini daripada email yang dihantar oleh SPR Selangor kepada uh, bapa uh, berkenaan merujuk kepada email tuan bertarikh 17 Februari 2013 mengenai perkara di atas uh, dan followed by untuk makluman pihak tuan setelah semakan dibuat pendaftaran anak tuan iaitu Dinesh Analaki Kumar telah didaftarkan oleh penolong pendaftar parti AMNO iaitu Hishamuddin bin Kasim So soal di sini ialah uh, ap apabila ditanya saya sebenarnya telah membawa beberapa uh, perkenaan, Pergi berjumpa dengan SPR Selangor dan telah bermesyuarat dengan uh, uh, pengarah SPR Selangor dan di mesyuarat itu saya tanya dengan SPR Selangor uh, daerah uh, pengarah itu, beberapa orangkah Ishamudin bin Kasim ini mendaftar selepas dia dia, dia, dia tu senyap sikit tapi selepas fikir dia kata banyak orang banyak orang. Ini uh, boleh dikonfirmkan dengan uh, sini. So, tuan, -tuan Pengerusi, sehingga hari ini SPR tidak mengambil tindakan terhadap orang ini yang telah melanggar undang-undang negara. Kes ini amat serius dan boleh dikelaskan sebagai kesalahan jenayah uh, kerana melibatkan pemalsuan identiti. Dalam kes Dinesh Kumar sudah pastinya tanda tangannya dan salinan kad pengenalan beliau dipalsukan. Kerana ianya perlu disertakan dengan borang pendaftaran pengundi. Oleh kerana kesan yang serius, saya cadang SPR membuat laporan terhadap orang yang berkenaan dan heret beliau ke mahkamah. Tuan-Ibu Pertua, di kawasan parlimen saya sendiri, di Kelang, 11 warga negara Malaysia yang tinggal dan kerja di luar negara, iaitu di New Zealand, Australia, United Kingdom, Amerika Syarikat, telah melaporkan kepada saya bahawa mereka didaftar sebagai pengundi tanpa pengetahuan dan persetujuan mereka. Malah, ada seorang wanita cacat berumur 25 tahun didaftarkan sebagai pengundi tanpa pengetahuan beliau atau pengetahuan ibu bapa beliau kes-kes um, pendaftaran palsu atau undi hantu perlu luasa oleh kerana peranan mahkamah disekat dan dengan itu mekanisme check and balance hilang dalam proses Tuan Pertua, kalau kita nak panjangkan isu ini, soal yang ditanya ialah macam manakah mana-mana uh, orang tahu ataupun dalam kes ini uh, uh pendaftar uh, AMNO uh, tahu bahawa seseorang itu tinggal dan kerja di United Kingdom, di Australia ataupun di Amerika Syarikat. Hanya pihak immigration yang tahu. Hanya pihak immigration yang tahu di mana bila orang datang ke negara dan pergi ke luar negara. So oleh kerana itu, adakah kita dapat berarti satu keadaan di mana pihak immigration, pihak Jabatan uh, Pendaftaran Negara, SPR dan AMNO kerjasama uh, untuk apa ni mensenaraikan undi hantu di senarai uh, pemilih di uh, Malaysia. Uh, mula uh, saya, maka saya ingin mencadangkan supaya kerajaan memansuhkan. Saya cadang supaya kerajaan memansuhkan Seksyen 9A dan kembalikan kuasa mutlak badan kehakiman sebagaimana yang sepatutnya berlaku dalam sebuah sistem demokrasi yang berkesan. Pada masa ini, Kerajaan Barisan Nasional mengalami a loss in legitimacy. Dengan izin, oleh kerana orang ramai percaya bahawa kemenangan ini diperolehi oleh penipuan. Saya harap Yang Amat, yang Berhormat Perdana Menteri dalam jawapan beliau akan memberi jawapan yang positif yang mengatakan bahawa Section 9A akan digugurkan dan dimansuhkan. Isu yang kedua sana bangkit yang dipertua ialah berkait dengan Trans-Pacific Partnership Agreement, Perjanjian Perdagangan Trans-Pacific Partnership. Terlebih dulu saya mengucapkan terima kasih kepada Menteri Perdagangan atau MITI atas jawapan beliau kepada soalan-soalan TPPA yang dibentangkan di Dewan Yang Mulia uh, pada minggu lepas. Walau bagaimana pun jawapan yang diberikan oleh Yang Bapak Menteri adalah kurang memuaskan. Rundingan TPPA telah berlangsung lebih kurang 2 tahun. Lebih daripada 2 tahun. Tapi setiap kali isu ini dibangkitkan, Yang Bapak Menteri dan Kementerian sekadar membuat respons yang umum dan berbentuk reassurance. Memberi reassurance kepada rakyat Malaysia, semua under control, the, Malaysian government will protect the sovereignty of Malaysia. Sebagai contoh dalam isu kenaikan kos ubat-ubatan yang bakal disebabkan oleh TPPA, saya menyambut baik jaminan yang menteri bahawa kerajaan akan mempertahankan ubat-ubatan mampu milik atau generic medicine dan tidak akan bersetuju dengan TPPA sekiranya ia meningkatkan kos ubatan. Akan tetapi jaminan saja tidak mencukupi. Ini adalah kerana terdapat banyak kajian yang telah menunjukkan bahawa Perjanjian perdagangan sebegini akan meningkatkan kos ubat-ubatan. Contohnya, negara Jordan telah, meng, telah mengalami kenaikan harga ubat-ubat asas ataupun generic medicine sebanyak 20% semenjak tahun 2001 akibat daripada perjanjian FTA ataupun Free Trade Agreement Jordan United States of America. Teks perjanjian TPPA yang dibocorkan ataupun the leaked documents of the TPPA juga menunjukkan bahawa terdapat usul-usul untuk melanjutkan tempoh patent kepada 25 tahun, data exclusivity dan yang menyekat compulsory licensing dan juga parallel importation. Oleh itu, Yang Berhormat Menteri wajar satu uh, jawab secara terus sama, secara terus sama ada kerajaan akan menolak usul-usul tersebut ataupun menyokongnya. Kedua, membentangkan laporan cost benefit analysis Uh, untuk membuktikan bahawa kos ubat-ubatan tidak akan meningkat dan bukan sahaja memberi jaminan umum tanpa berasas. tuan, -tuan Dipertua Pertua, mengenai isu yang lebih pokok atau lebih kontroversial iaitu berkaitan dengan Investor State Dispute Settlement, ISDS, Yang uh, Menteri Perdagangan telah menjawab bahawa ianya adalah penting kerana memberi perlindungan kepada syarikat Malaysia dan bahawa Malaysia sudah pun tertakluk kepada sistem ini di bawah perjanjian perdagangan yang lain. Akan tetapi TPPA akan meningkatkan, saya ingin memberi uh, reminder minister, mengingatkan menteri bahawa TPPA akan meningkatkan risiko Malaysia kepada syarikat-syarikat besar kerana TPPA melibatkan 11 negara termasuk Amerika Syarikat. Sudah terdapat kajian yang banyak sebenarnya yang menunjukkan bahawa terdapat ramai syarikat yang sedang secara aktif mencari peluang untuk menyaman sesebuah negara untuk mendapatkan keuntungan. ISDS bukan lagi sekadar sebuah mekanisme untuk melindungi hak pelabur tetapi telah menjadi satu senjata untuk syarikat-syarikat mengaut keuntungan. Misalnya, pada 5 hari bulan Oktober 2011, 12, maaf, 12, Badan Timbang Tara Antarabangsa iaitu ICSID yang yang di headquarter di Uh, Washington memutuskan supaya kerajaan Ecuador membayar ganti rugi sebanyak US dollars 2.3 bilion kepada Occidental Petroleum Corporation sebuah firma gergasi minyak. Selain itu, beberapa penyelidikan mengenai ISDS didapati bahawa kebanyakan syarikat yang uh, yang saman sebuah kerajaan adalah syarikat-syarikat daripada Amerika Syarikat iaitu sebanyak 123 kes Uh, ataupun peningkatan 20% uh, kepada timbang tara antarabangsa. Saya mengungkap kembali kes antara, uh, antara firma gergasi tembakau uh, Philip Morris dan kerajaan Australia di mana Philip Morris telah menyaman kerajaan Australia kerana memperkenalkan undang-undang yang mengawal packaging rokok. Mahkamah Tinggi Australia telah memutuskan bahawa kerajaan Australia mempunyai hak untuk memperkenalkan undang-undang demi kepentingan rakyat dan juga untuk mempertahankan kesihatan rakyat. Tapi syarikat Philip Morris masih meneruskan saman kerajaan Australia melalui ISDS pula membawa isu ini kepada ICSID iaitu ICSID dan meminta menuntut pampasan berjumlah berbilion-bilion dolar daripada kerajaan Australia. Dan melalui cara ini sebuah tribunal yang terdiri daripada tiga ahli akan dibentuk dan mereka berkuasa untuk membuat keputusan tanpa perlunya ambil mengira langsung ke kedaulatan negara Australia ataupun dalam kes Malaysia dan badan kehakimannya ataupun dasar domestik atau policy making potential of a nation. Tuan Di Pertua, saya khawatir bahawa kerajaan Malaysia akan mengalami masalah ini dan saya percaya bahawa pendapat ataupun advice yang telah terima oleh kerajaan Malaysia tidak begitu cekap. Uh, Dan oleh kerana itu saya minta supaya kerajaan mengulang Uh, kaji isu ini sebelum Tandatangan ini uh, Tandatangan perjanjian TPPT Perkenaan isu laporan Cost benefit analysis ataupun analisa Cost faedah, sebenarnya pihak MITI Telah berjanji akan memberikan kepada kami apabila saya bersama-sama Yang berhormat pantai Yang berhormat kelana jaya Bertemu dengan uh, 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 Pemimpin MITI Pada dua minggu yang lalu Malangnya janji itu tidak ditepati Walau bagaimanapun, saya tidak terkejut dengan pihak MITI sudah banyak kali menambur janji untuk memberi laporan cost benefit kepada pelbagai pihak sejak dua tahun yang lalu tetapi bayangan yang tidak langsung kelihatan. Pembentangkan laporan cost benefit analysis adalah penting dari segi transparansi dan juga accountability. Saya memahami penjelasan YB Menteri bahawa perlunya kerahasiaan, confidentiality kerana cost benefit analysis berkait rapat dengan proses rundingan tetapi kerajaan juga mempunyai tanggungjawab untuk memastikan hak pihak-pihak kepentingan iaitu stakeholders untuk mendapatkan maklumat tersebut dan dipelihara. Inilah satu salah satu sebab mengapa kami dari pihak Pakatan Rakyat mencadangkan supaya kerajaan menubuhkan jawatan kuasa parlimen khas ataupun parliamentary select committee buat perjanjian Trans-Pacific Partnership ini. Ahli-ahli Par uh, Par uh, select committee ini boleh menandatangani non-disclosure agreement dan diberi akses kepada laporan cost benefit analysis dan tax runningan Tuan, -tuan dan Pertua, pembentukan Parlimen Selangor Komite adalah penting kerana perjanjian TPPA bukan hanya sebuah perjanjian perdagangan semata-mata ini turut diakui oleh yang berhormat Menteri. TPPA yang digelar sebagai the 21st Century Trade Agreement yang merangkumi banyak kesan terhadap isu-isu seperti hak pekerja alam sekitar, uh, perolehan kerajaan, kedaulatan negara, uh, harga ataupun harga medicine dan sebagainya. Pembentukan parliamentary select committee akan memastikan terdapat check and balance yang secukupnya terhadap isu yang besar ini. Di Amerika syarikat contohnya, terdapat jawatan kuasa kongres yang memantau rundingan perdagangan dan pihak kerajaan perlu mendapat kelulusan kongres sebelum dibenarkan untuk menandatangani perjanjian. Dan di England, adakah uh, saya diminta di Thailand, uh, semua uh, perjanjian uh, perdagangan bebas mesti dikaji uh, uh, di, di semut, dikaji oleh satu parliamentary selek komiti yang ditubuhkan di parlimen. Tetapi di parlimen Malaysia kita tidak membuat uh, cara itu, oleh kerana parlimen Malaysia tidak ada tulang belakang dan juga tergantung kepada kerajaan terlalu banyak. Kedeputuan so, kesimpulan perjanjian TPPT. Akan mengubah sama sekali masa depan negara. Kerajaan-kerajaan yang merunding sedang bertungkus lumus untuk mempertahui uh, perjanjian ini dalam tahun ini juga. Oleh itu adalah sangat mustahak dan tidak boleh diremehkan lagi. Saya menyuruh kerajaan supaya satu membentuk parliamentary select committee perjan uh, buat perjanjian TPPA dengan segera dan membentangkan laporan cost benefit analysis. Kepada ahli-ahli parlimen untuk diselidiki Isu yang ketiga saya bangkit Tuan dan Pertua adalah berkait dengan Pembunuhan uh, Puan Pua B. Chun Beliau telah ditembak mati oleh polis uh, Oleh anggota polis pada Januari 18 di Taman Sentosa, Klang. Laporan berita tentang kejadian Tersebut mengatakan bahawa Sebanyak 20, 25 Das tembakan tembakan Dilepaskan oleh pihak polis Yang mengejar kereta Puan B. Chun dan satu daripada peluru itu telah menyebabkan kematian beliau. Juan Bich Juan adalah seorang isteri berumur 22 tahun dan mempunyai dua orang anak berumur 2 tahun dan 1 tahun. Sebagai ahli parlimen Kelang, saya telah menulis kepada Ketua Polis Selangor supaya mendapat penjelasan dan meminta untuk mengadakan pertemuan dengan beliau. Jawapan yang saya terima melalui surat pada 1 hari bulan April 2013 ialah seperti berikut isu tersebut berada dalam siasatan dan tidak perlu berjumpa dengan saya. Ha, ini polis raja Malaysia. Ataupun polis raja di Malaysia. Pada 25 Mei, saya diberitahu bahawa pihak polis akan kemukakan laporan siasatan kepada waris Puan Bichun. Tapi sehingga hari ini, suami mendiang tidak dihubungi oleh pihak polis. Dan masa selama lima bulan telah berlalu, walaupun pihak polis telah mengatakan bahawa kes ini adalah apa yang dikategorikan sebagai attempted murder. Perkara yang saya yang mengelirukan adalah masa yang diambil oleh pihak polis untuk penyiasatan kes yang serius ini. Selain itu, saya ingin menegaskan bahawa kejadian ini menjadi persamaan dengan tragedi pada 26 April 2010 iaitu melibati anak Malaysia Aminul Rashid Hamzah, remaja berumur 15 tahun yang telah ditembak oleh polis Kedua-dua kes ini memberi gambaran bahawa Pihak polis menembak dengan sesuka hati Ataupun trigger happy Oleh demikian saya meminta Jawapan daripada Menteri Dalam Negeri Supaya menjelaskan mengenai perkara ini Demi kepentingan awam Atau public interest Isu yang akhir saya nak bangkit Tuan Pertua, Adalah berkait dengan sistem uh, Matrikulasi Menteri Pelajaran dalam jawapan beliau Dalam Dewan Yang Mulia ini uh, Mengelalu mengatakan bahawa kerajaan telah khaskan sejumlah 1,500 kerusi ataupun tempat vertikulasi batik, uh, untuk pelajar-pelajar India. Malah jumlah ini telah ditingkatkan kepada 1,800 dan kerajaan juga telah kurangkan atau melonggarkan kelayakan atau requirement supaya dapat mengambil lebih pelajar India ke sistem vertikulasi. Beberapa pihak di kalangan India ragu-ragu ataupun beri uh, cua Adakah ini kenyataan benar ataupun salah sebab daripada uh, per, uh, penyelidikan mereka ini tidak uh, berlaku. So saya minta uh, kerajaan, khususnya menteri pelajaran uh, untuk uh, memberi satu senarai uh, di mana berapa orang telah diambil uh, ataupun dimasukkan ke program modifikasi dan mereka dan mana mereka ditempatkan, sekolah-sekolah mana mereka ditempatkan supaya masyarakat India dapat percayai apa yang telah dikatakan oleh pihak Menteri uh, Pendidikan. Sekian, terima kasih. penjelasan? Oh, dah, bikit. dah habis dah ni? No, mengenai hal <laughs> Menteri Kelayasan. Uh, bagi, bagi, bagi peluang. Bagi peluang. Bagi peluang. Boleh, boleh, boleh. boleh. Ha, ah, sila, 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 Yang berhormat uh, uh, Kelang. Adakah yang berhormat uh, tahu, saya difahamkan timbalan Menteri Uh, pelajaran pun tidak tahu tidak ada akses kepada eh uh, nama-nama yang telah mendapat uh, uh, untuk masuk ke matriculation dan saya difahamkan uh, uh, bila beliau Menemui pegawai-pegawai uh, saya difahamkan uh, Yang Berhormat Timbalan Menteri telah difahamkan telah diberitahu bahawa this is absolute secrecy dan uh, ini uh, selalu ditulis di surat khabar surat khabar Tamil Uh, tetapi uh, Yang Berhormat Timbalan Menteri uh, enggan menjawab uh, soalan tersebut Soalan saya adalah kenapa keraguan sedemikian berlaku dan kenapa ada sekresi What is there to be secret about who gets places in the matriculation Dan apakah uh, peranan Yang Berhormat Timbalan Menteri Adakah dia seorang Timbalan Menteri Ataukah dia seorang administrative officer Atau Kula akan cakap adakah dia seorang office boy Terima kasih Ketiga, <laughs> uh, terima kasih uh, Bapak Barat Isu yang telah di, uh, dibangkit oleh um, Bapak Barat Telah banyak dibincangkan dalam media Tamil Di mana uh, wakil kerajaan Ataupun tembalan menteri Tidak dapat menjawab soalan yang telah dibangkit oleh NGO-NGO pendidikan uh, Dalam, uh, dalam uh, golongan orang India Yang sebenarnya uh, Bimbang bahawa Err uh, uh, nombor-nombor ataupun jumlah yang dikatakan oleh uh, Menteri tidak betul dan mereka percaya nombor itu lebih kurang daripada yang dikatakan uh, uh, 1,500 ataupun 1,800 saya mengambil isu ini secara serius sebab dalam kawasan saya ada seorang murid uh, yang baru yang telah uh, memohon, memohon untuk masuk ke matrikulasi dan telah ditolak dan saya, dan kalau kita tengok apa ni dia punya kelayakan Kelayakan dia adalah 11A, 11A telah ditolak. 11A telah ditolak. Dan selepas saya sebagai ahli parlimen, apa ni mohon lagi bagi pihak uh, uh, penuntut itu, maka dia telah diambil balik. Soal yang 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 aneh ialah bagaimana seorang top performer boleh ditolak? 11A ditolak. So, apakah bila bila menteri mengatakan bahawa Uh, apa ni uh, minta eh, laluan boleh uh, boleh boleh habis <laughs> sebelum habis bila menteri mengatakan bahawa isu uh, apa ni kelayakan dilonggarkan ini saya tak faham longgarkan sebab apa sebab penuntut ini mendapat 11A telah di telah di apa ni di, diabaikan telah ditolak ah uh, betul kejap terima kasih uh, yang berhormat uh, Kelang Tadi Yang Berhormat Kelang uh, mengatakan bahawa ada seorang pelajar yang uh, mendapat 11A tetapi uh, tidak diberi tawaran matrikulasi Tetapi jawapan yang diberikan oleh Menteri semalam, dia mengatakan bahawa Ada pelajar-pelajar India Yang kelayakannya Tak sebe sebegitu yang, yang tak layak tet Tetapi telah diberi uh, Masuk ke, uh, masuk uh, program matrikulasi Saya agak terkeliru dengan uh, Jawapan yang diberi oleh Menteri uh, Pelajaran Saya minta penjelasan daripada Yang berhormat kelang Sebenarnya penjelasan itu berikan oleh menteri sendiri lah, bukan saya. Okay. Ha, sebab menteri yang buat keputusan. Terima kasih Yang Amat ke Kelang. Seterusnya. Bagan Serai. Ada Bagan Serai, tak ada? Sila. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Salam sejahtera. Tato yang dipertua, terima kasih kerana mengizinkan saya untuk turut serta membahaskan usul menyunjung kasih ke bawah duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Dipertuan Agong.